Jadi muslimat hari ini dengan ceramah ustazah kena bertanya diri sendiri. Lihat bagaimana persoalan ini diselesaikan lebih awal dalam rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agak-agaknya suami muslimat pernah tak tanya muslimat macam tu? Pernah tak duduk jap yang dia kata, ni abang nak tanya ni, in kuntunna turidna Allah, ada tak? Ya, pernah ke? Tuan tak tahu pun ayat ni kan, ya. Yalah, mungkin ada yang tahu, ya. InsyaAllah yang ramai yang tahu. Tapi pernah tak? Sebab itu heran tuan-puan, orang ni dia sanggup lintang pukang huru-hara menyelesaikan masalah rumah tangga dia, menyelesaikan masalah hidup dia, tapi dia tak nak pergi pada benda paling basic. Dia tak nak pergi, ataupun dia tak tahu ke, atau dia tak nak endah ke, dia tak nak pergi kat situ. Dia rela ni pergi jumpa kaunselor, pergi macam-macam. Dan ustazah pun ramai juga muslimat, walaupun bukan kaunselor bertauliah, tapi nak buat macam mana? Ada yang minta tolong sangat. Tolong ustazah, rumah tangga kami ni ada problem. Datang. Bila datang, kita dengar tu kita tahu dia ada punca yang dia tak pernah selesaikan. Saya tak suka suami saya. Pompang, tak suka suami. Macam lah. Kita ni penat ni mendengar ni. Yang suami bidas pula, ingat aku suka sangat dengan kau, dia katakan. Aku pun tak suka. Aduh lah, depan kita kan muslimat kan. Sebenarnya ada benda yang mereka tak settlekan. Apa dia? Sebenarnya apa tujuan kalian berdua ni hidup? Apa tujuan? Apa tujuan kalian berdua ni berumah tangga ni? Ini tampukang. Ya, ini dah nampak dah ni tanda-tanda siapa 50-an, 60-an ya. Dah minta izin berlunjur dah. Silakan. Jangan baring je ya. Setakat berlunjur boleh lagi lah ya. Sebab nak bagi tahu tuan-puan, kita tak selesai yang ini, sungguh. Dan ustazah juga terasa ya tuan-puan, sebagai seorang ibu melihat anak-anak kita membesar kan. Ini cakap sungguh ni tuan-puan kadang rasa ya Allah, berjaya tak aku didik anak aku? Apakah dalam sepanjang aku didik anak aku, katalah anak tu umur 18, umur 17, ya Allah 18 tahun kau amanahkan anak tu pada aku ya Allah, kemana aku bawa dia? Kalau kita nampak tuan-puan, sudahnya dia mencari kehidupan dunia dan segala perhiasannya, lebih daripada dia menjadikan Allah sebagai matlamat hidupnya, yang itu ibu-ibu patut menangis meraung, ibu-ibu sekalian. Ustazah juga mak kadang fikir, ya Allah kemana aku bawa anak aku ya Allah. Ya, rasa tak tertanggung tuan-puan, sebab sudahnya kita melihat hasil. Ya Allah, aku ke yang salah ya Allah? Aku ke yang ada tunjuk ke anak ke apa benda ke? Seolah-olah yang mereka nampak lebih besar kehidupan dunia daripada kehidupan akhirat. Siapa yang tunjuk? Mak bapak dia. Betul tak tuan-puan? Terfikir balik, ya Allah, aku ke yang tunjuk ke anak-anak aku ni? Satu niat yang tak baik, tujuan yang tak baik. Itu kita boleh nilai. Anak kita mungkin umur 25 tahun, 30 tahun. Tengok balik, wahai Allah, kau titip pada aku anak 30 tahun. Kemana aku bawa anak aku ya Allah? Akukah yang menjadi ejen, yang menjadi sebab, yang mengarahkan anak aku kepada keinginan dunia dan segala perhiasannya, bukan kepada Allah, Rasul dan hari akhirat? Itu ibu ayah kena tanya diri masing-masing. Ustazah tanya diri sendiri, dan Ustazah rasa macam tak tahu nak banyak mana istighfar pada Allah. Tak tahu banyak mana nak istighfar. Selagi ada peluang hidup, kita minta ampun dengan Allah. Masakan tidak kalau anak kita melihat ibu bapanya sentiasa dengan hal-hal keduniaan, sentiasa mencari jalan-jalan keduniaan, tapi dia tak pernah tengok bila mak dia baca Quran. Dia tak pernah tengok bila mak dia sibuk dengan ibadah. Mak dia sibuk dengan apa? Sibuk mencari habuan dunia. Tapi bila mak ayah dia sibuk dengan Quran, bila mak ayah dia sibuk perbaiki diri, bila mak ayah dia sibuk amar ma'ruf nahi munkar, bila anak-anak tak pernah melihatnya. Kalau mereka tak pernah lihat, jangan salah mereka kalau mereka tersilap dalam meletakkan keinginan hidup. Mereka terletak keinginan hidup, ingatkan nak cari semua yang mak ayah mereka cari. Padahal keinginan hidup adalah untuk mencari keredaan Allah, Rasul dan hari akhirat. Jadi bayangkan saja bagaimana Nabi SAW mendekati isteri-isteri baginda
dan menyatakan pilihan dua di hadapan para isteri. Kalau kamu nak dunia dan segala perhiasannya, maka kita berpisah, ataupun aku lepaskan kamu dengan pelepasan yang baik. Tak layak jadi isteri Nabi. Isteri Nabi kena minta, kena nak apa dia? Allah, Rasul dan hari akhirat. Tapi kalau kamu nakkan Allah, Rasul dan hari akhirat, maka Allah menyediakan untuk kamu pahala yang berlipat kali ganda. Allah tak pernah mensia-siakan amal yang manusia buat. Allah tak pernah terlupa, terlalai, terlepas pandang dengan setiap kebaikan yang muslimat buat. Tak pernah. Jangan risau. Kalau kita mengharapkan Allah dan Rasul, hati kita akan senang. Kenapa? Sebab Allah maha melihat, Allah maha mengetahui. Tapi kalau mengharapkan makhluk, mengharapkan dunia dan segala perhiasannya, kita penat zahir dan batin, kita penat emosi dan sebagainya. Itu ayat 28 dan 29 muslimat. Ya, yang ada Quran ataupun telefon, ya, smartphone tu ada tu, boleh tengok. Dan kemudian kita lihat lagi sisi lain dalam ayat yang ke-30. Bagaimana pembinaan pendidikan muslimah dalam rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustazah bacakan ayat 30, tuan-puan. Ya nisa'an nabi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinah yudha'af laha al'adhabu dhi'afain wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wahai isteri-isteri Nabi, sesiapa di antara kamu yang melakukan sesuatu perbuatan keji yang nyata, nescaya akan digandakan azab seksa baginya 2 kali ganda. Dan hukuman yang demikian itu adalah mudah bagi Allah melaksanakannya. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulih wa ta'mal salihah nu'tiha ajraha marratain wa a'tadna laha rizqan karima. Dan sesiapa di antara kamu semua tetap taat kepada Allah dan Rasulnya serta mengerjakan amal yang saleh, kami akan beri kepadanya pahala amal 2 kali ganda, dan kami sediakan baginya limpah kurnia yang mulia. Tengok isteri Nabi, ya, berat, buat amal saleh 2 kali ganda pahala kebajikan banding orang lain. Tapi sama kalau buat maksiat, buat keingkaran, buat dosa, azab juga 2 kali ganda. Ini satu amanah, ya, satu penanggungan, ya, satu taklif yang kena ditanggung oleh para isteri Nabi. Maknanya benda tu adil, kan tuan-puan? Ya, sebab buat amal soleh 2 kali ganda pahala. Maknanya banyak ni pahala digandakan 2 kali ganda. Dan kalau buat dosa, kemungkaran, 2 kali ganda juga azab. Kita melihat ini sebagai apa, tuan-puan? Nak bagi tahu motivasi kepada seorang muslimah, ya, untuk apa? Untuk bersegera dan berusaha melakukan amal saleh, dan motivasi kepada seorang muslimah untuk bersungguh-sungguh menjaga dirinya dari terjerumus ke dalam dosa dan maksiat. Kena ada yang namanya kesungguhan. Kena ada kesungguhan. Kalau, yelah, kita bukan yang dimaksudkan oleh ayat ni. Ini untuk isteri Nabi. Tapi kita boleh bayang, tuan-puan, bagaimana kesungguhan isteri Nabi untuk melakukan amal saleh, dan kesungguhan ummahatul mukminin untuk menjauhkan diri daripada dosa dan maksiat. Sebab hukuman dia demikian, ganjaran demikian, kebaikan, hukuman azab juga demikian kalau buat dosa dan maksiat. Jadi kita ambil daripada ayat ini, muslimat, satu ciri yang harus ada kepada kita semua para muslimah. Apa ciri dia? Kesungguhan dan mujahadah. Kesungguhan, ya, berlawan, berusaha, berikhtiar, tu mesti ada. Kebaikan tak datang bergolek, muslimat. Nak buat amal soleh bukan jalan dia penuh dengan kapet ke, ya,
Kadang-kadang orang cakap macam ni, alah dia senang lah nak buat baik, suami dia ustaz, dia katakan. Itu pandangan kita je muslimat. Setiap orang berusaha untuk jadi baik. Kita kata lah dia senang, dia tu senang lah jadi buat baik, dia ustazah. Itu pandangan kita je muslimat. Ustazah ke, ustaz ke, dia tetap memiliki musuh yang nyata seperti mana kita semua, iaitu syaitan. Aduwwum mubin. Syaitan adalah musuh yang sangat nyata. Fattakhidhuhu aduwa. Maka kamu ambil betul-betul syaitan sebagai musuh. Ingat, layan syaitan sebagai musuh. Itu untuk semua orang. Tak ada yang maksum kan, kecuali Nabi SAW. Maknanya kita tak boleh kata, alah dia senang lah. Tak, orang semua berjuang tuan-puan. Orang semua berusaha, orang semua mujahadah. Senanglah dia bangun malam, dia tu isteri Pak Syekh. Dia kata tak juga Pak Syekh ke Tok Syekh ke apa ke. Ya, masing-masing itu ada cabaran dia, ada dugaan dia. Yang paling penting kunci setelah niat tadi, nakkan Allah, Rasul dan hari akhirat, ialah kesungguhan. Mesti ada kesungguhan, mesti ada mujahadah. Tak mudah tuan-puan. Ya, jalannya itu banyak air mata yang tumpah. Nak kata banyak darah yang tumpah, macam nipu lah pula kita ni. Ya, sebab kita ni penakut. Bukan macam orang-orang apa, zaman-zaman Nabi pergi perang, ya, untuk apa? Untuk pertahankan, daulatkan agama Allah. Kita lah apa sangatlah peluh sikit je, aircon dah semua kan, ya. Jadi perjuangan kita tu taklah sama macam perjuangan, ya, hebatnya perjuangan-perjuangan terdahulu. Tapi kita tetap kena menyatakan kesungguhan dan berjuang. Kena sungguh-sungguh.